Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pertama sekali saya mengucapkan tahniah dan syabas dan selamat datang kepada semua pelajar yang telah melaporkan diri ke Politeknik Polisen. Sebelum taklimat besar ini dimulakan, saya Muhammad Nur Alimi bin Muhammad Ali, penyelaras perusahaan JKE, akan menyampaikan taklimat pesan untuk anda semua. Dalam taklimat ini, saya akan menyentuh tiga perkara, iaitu pengenalan, kaedah penilaian dan tata cara rayuan, peraturan perusahaan dan penilaian. So, ini adalah pintu masuk pejabat unit perusahaan. Okey, ada tanda situ, pejabat perusahaan. Lokasinya ialah universiti terletak di tingkat 1 bangunan pentadbiran bersebelahan dengan bilik pegawai perhubungan awam PRO dan unit kewangan. Masa memberi khidmat dari 8 pagi hingga 5 petang, hari Isnin hingga Jumaat. Masa rehat adalah 1 tengah hari hingga 2 petang, Isnin hingga Khamis dan 12 suku hingga 2.45 petang Jumaat. Sabtu dan Ahad cuti umum ya. Dalam unit perusahaan ada beberapa kakitangan yang perlu anda kenali, iaitu Ketua Unit Perusahaan Encik Ahmad Zaidi bin Mispan, Gawai Perusahaan, Pengurus dan Penilaian Puan Nur Hazwani binti Nasruddin, Pegawai Perusahaan, Pengurusan Rekod dan Persijilan Puan Nur Fizan binti Abdul Hamid, Penyaras Perusahaan Jabatan yang diwakili oleh setiap jabatan JKA, JKE, JKM, JP, JMSK seramai 48 orang, dan seorang pembantu takbir Puan Jamisah Hanum binti Jamaluddin. Di sini saya tunjukkan senarai penyaras perusahaan jabatan JKE sahaja. Okay, Ketua Penyaras saya Muhammad Alimi bin Muhammad Ali, dan ada beberapa program lagi sebagai penggubal soalan-soalan, iaitu program DTK ada 2 orang, program DEP, program DET, program DEG dan program DQ. Aktiviti-aktiviti unit perusahaan berkaitan dengan pelajar iaitu mengendalikan perusahaan akhir semester, memproses keputusan penilaian akhir, mengeluarkan transkrip, mengeluarkan sijil diploma, mengeluarkan surat akuan tamat belajar. Kaedah penilaian. Sistem politeknik menggunakan sistem nilaian mata berdasarkan kepada nilaian kualitatif prestasi pelajar di dalam suatu program yang dikenali sebagai sistem nilaian mata SNM. Prestasi pelajar bagi suatu kursus berdasarkan kepada sistem grade, yang mana pencapaian pelajar dinilai menggunakan dua ukuran. Yang pertama ialah PNM, CGPA, purata nilai mata kredit seorang pelajar bagi suatu semester, dan yang kedua ialah HPNM, himpunan purata nilai mata. Purata nilai mata kredit seorang pelajar yang diperoleh di dalam semua semester yang diambil sehingga kini. Sistem grade. Sistem grade ialah markah yang diperoleh oleh pelajar bagi suatu kursus yang akan diberi mata dan grade mengikut kumpulan tertentu. Jadual ini menunjukkan A+. Okay. Nilai mata 4.0, markahnya di antara 90 hingga 100. Sangat cemerlang A+, cemerlang A, kemudian A-, kemudian B+, B lulus dari B- hingga D. Sistem politeknik menyasarkan 39 hingga 0 markah. Gagal dia dapat E, E-F. Jam kredit kursus. Setiap kursus mempunyai jam kredit yang tertentu seperti termaktub dalam dokumen kurikulum dan struktur program yang dikeluarkan oleh bahagian pembangunan dan penilaian kurikulum JPP, KK, KPT, Kementerian Pengajian Tinggi. Contoh, penerbangan elektrik, kodnya ialah DET1022. So, digit yang terakhir itu mewakili 2 jam kredit. Manakala kod yang kedua, contoh kod kedua ialah Engineering Mathematics 1, iaitu DBM10013. So, digit yang terakhir ini ialah mewakili 3 jam kredit. Jumlah jam kredit yang perlu diambil oleh pelajar bagi setiap semester adalah antara 12 hingga 18 jam kredit. Untuk layak dianugerahkan sijil diploma, pelajar mestilah memenuhi jumlah jam kredit minimum yang telah ditetapkan bagi setiap program yang diikuti. Contoh, okay, semua pelajar DET wajib memenuhi 96 jam kredit. Manakala pelajar DTK iaitu Diploma Kejuruteraan Elektronik Komputer sebanyak 94 jam kredit.
Diploma Kejuruteraan Elektronik Perhubungan DEP 95 jam kredit. Diploma Kejuruteraan Elektrik Tenaga Hijau itu dipanggil DEG 95 jam kredit. Diploma Kejuruteraan Elektrik Kecekapan Tenaga itu dipanggil DEQ akan mengambil 95 jam kredit selama 6 semester. Peraturan UM Kaedah Penilaian. Syarat pelajar boleh dinilai prestasinya adalah telah mendaftar pengajian, telah mendaftar kursus dan telah mencapai kehadiran 80% bagi aktiviti pembelajaran yang diwajibkan bagi suatu kursus. Peraturan UM Kaedah Penilaian. Mendaftar kursus. Pendaftaran kursus akan dilaksanakan dalam tempoh 7 hari dari tarikh rasmi sesi pengajian bermula. Penasihat akademik PA akan membantu pelajar dalam urusan pendaftaran kursus. Hanya kursus-kursus yang didaftarkan sahaja yang akan dinilai prestasinya. Pelajar perlu tahu dan pastikan apakah kursus-kursus yang didaftarkan. So, minta perhatian semua pelajar perlu berjumpa dengan penasihat akademik untuk memastikan kursus-kursus yang ditawarkan setiap semester. Okey, kita lihat jenis kursus. Terdapat dua jenis kursus. Yang pertama ialah kursus yang tiada peperiksaan. Itu hanya pengiraan 100% PB. Contoh PB 100% ni ialah kod DUE 10012 Communicative English 1 DUW 10012 Occupational Safety and Health DUW 10022 Occupational Safety and Health for Engineering. Ini ialah contoh PB yang tiada final. Yang kedua, kursus yang ada final. Peperiksaan akhir. Ia akan dinilai secara penilaian peperiksaan dan peperiksaan akhir. Okey, dia ada dua. PB dan PA. Contoh kod kursus Matematik 1. Iaitu DBM 1013 dan Engineering Science DBS 10012. Pelajar boleh menambah kursus. Pelajar boleh menambah kursus dengan syarat tidak melebihi jam kredit yang telah dibenarkan bagi semester berkenaan. Penambahan kursus boleh dibuat dalam minggu ketiga hingga minggu keenam sesi pengajian sahaja setelah mendapat nasihat dan sokongan daripada penasihat akademik serta kelulusan ketua jabatan. So, kita anda semua perlu jumpa penasihat akademik. Menggugur kursus. Pelajar boleh menggugur kursus dengan syarat jumlah jam kredit tidak kurang daripada 12 jam kredit. Pengguguran kursus juga boleh dibuat dalam minggu ketiga sehingga minggu keenam sesi pengajian sahaja setelah mendapat nasihat dan sokongan daripada penasihat akademik serta kelulusan ketua jabatan. Mengikuti kursus. Okey. Pelajar perlu mengikuti sepenuhnya aktiviti pembelajaran bagi kursus yang telah didaftarkan. Masuk kelas dan belajar, ambil kuis, ujian, buat tugasan, tutorial, amali dan lain-lain yang difikirkan sesuai oleh pensyarah kursus. Untuk membolehkan penilaian bagi aktiviti pembelajaran yang dilaksanakan oleh pelajar diambil kira, maka kehadiran bagi kuliah amali untuk satu kursus ialah mestilah melebihi 80%. Pindahan kredit. Pelajar boleh memohon kelulusan pindahan kredit bagi mana-mana kursus jika ianya setara dengan kursus-kursus di Politeknik dalam tempoh 3 minggu semester pertama perkuliahan. Hanya ketua jabatan akademik sahaja boleh meluluskan permohonan pindahan kredit. Jam kredit bagi kursus yang mendapat pindahan kredit tidak akan diambil kira dalam pengiraan PNM dan HPNM. Namun, ia akan diambil kira bagi menentukan jumlah jam kredit terkumpul untuk tujuan menamatkan program. Kategori keputusan penilaian. Kategori pertama ialah kedudukan lulus penuh. Kategori kedua, kedudukan baik. Kategori ketiga, kedudukan bersyarat. Kategori keempat, kedudukan gagal dan diberhentikan GB. Kategori keputusan penilaian. Kedudukan kelulusan penuh. Pelajar semester akhir yang mendapat HPNM bersamaan atau lebih daripada 2.0 dan memenuhi syarat serta layak digunakan sijil dan diploma. Kedudukan baik, pelajar yang mendapat HPNM bersamaan atau lebih daripada 2.0 selain daripada pelajar semester akhir. Kedudukan bersyarat, KS. Ni penting ni, KS. Pelajar yang mendapat HPNM bersamaan atau lebih 1.60 dan kurang daripada 2.0.
Okey, kurungkan mesyarat KS. Jangan sampai 3 kali. Kategori keputusan penilaian. Jika anda dapat kategori GB. GB disebabkan HPNM kurang daripada 1.60, PNM kurang daripada 1.0 kecuali pelajar semester akhir dan pelajar program secara sambilan, gagal satu kursus sebanyak 3 kali termasuk peperiksaan akhir khas atau penilaian khas atau semester pendek, mendapat keputusan kedudukan bersyarat KS sebanyak 3 kali berturut-turut tidak termasuk semester pendek, gagal kursus latihan industri sebanyak 2 kali LI latihan industri anda akan jumpa di semester akhir, telah melampaui tempoh maksimum pengajian suatu program iaitu 9 semester. Okey, ini adalah senarai yang boleh menyebabkan anda GB. Okey, kita lihat contoh satu, slip keputusan penilaian pelajar. Okey, inilah contoh slip keputusan penilaian pelajar bagi pelajar semester 1. Okey. Ini adalah keputusan di mana pelajar ini mendapat PNM 3.61, HPNM 3.61 dan keputusannya ialah dalam kategori kedudukan baik. Contoh 2, slip keputusan penilaian pelajar. Okey, di mana PNM 1.85, HPNM 1.85. Keputusan pelajar ini dalam kategori kedudukan bersyarat. Okey, di mana dia ada 3 fail situ. Saya tengok lihat status dia. C1 Math 1, C1 Engineering Science dan satu lagi TL tidak layak dalam kursus Occupational Safety and Health for Engineering. Tak cukup kehadiran. TL ni disebabkan tak cukup kehadiran. So, kategori pelajar ini adalah kedudukan bersyarat KB. Contoh ketiga. Okay, slip keputusan ini memaparkan pelajar ini memperoleh PNM 1.46 dan HPNM dia ialah 1.46. Dia lihat status dia situ. Engineering Matematik dia 1, ada gagal C1 dapat E. Gagal kali pertama C1 eh. Gagal pertama kali pertama C1. Engineering Science C1 gagal kali pertama. Dan Engineering Drawing gagal kali pertama C1. So dia akan masuk semester 2. Dia perlu ambil semula kursus, 3 kursus ini. 3 gagal. Pelajar ini dikategori dalam gagal dan diberhentikan sebabkan awak lihat situ PNM 1.46 dan HPNM 1.46. Okey, lihat seterusnya contoh 4. Slip keputusan penilaian pelajar. Okey, slip keputusan penilaian pelajar ini memaparkan hanya keputusan industrial training. Ini lihat semester 6 kelas semasa. Okey, lihat jumlah jam kredit terkumpul iaitu 95/95. So sini di slip ini adalah kenyataan, slip ini adalah tamat pengajian. Pelajar ini dikategorikan lulus penuh LP. Okey, contoh slip keputusan penilaian pelajar semester 1. Kita lihat satu persatu. Okey, dalam slip keputusan pelajar, saudara-saudari akan terpapar kod kursus, nama kursus, jam kredit, grade, nilai mata, mata kredit. Purata nilai mata merupakan keputusan saudara-saudari bagi semester berkenaan. Manakala himpunan purata nilai mata HPNM merupakan himpunan purata keputusan saudara-saudari bagi semester yang telah diikuti. Dalam slide ini saya akan tunjuk cara pengiraan PNM. So kita lihat PNM ialah di mana kita boleh daripada jumlah mata jam kredit semester semasa dibahagikan dengan jumlah jam kredit pada semester semasa. Itu contoh diberikan. Okey, lihat mata kredit 11.01 di mana mata kredit dikira daripada nilai mata yang diperolehi. Okey, nilai mata bagi engineering math 1 adalah 3.67 kerana itu adalah mewakili grade A minus didarabkan dengan 3 jam kredit. So 3.67 darab dengan 3 bersama dengan 11.01 dan seterusnya. Engineering Science jam kredit ada 2 jam kredit dan pelajar ini mendapat nilai
grade B, nilai mata grade B ialah 3.0 dan didarabkan nilai mata darab dengan jam kredit mendapat nilai mata kredit 6.0 dan seterusnya, dan dijumlahkan semuanya dan dibahagikan dengan jumlah jam kredit pada semester semasa itu 18. So pelajar ini akan mendapat jumlah mata kredit ialah 63.02 bahagi dengan jumlah jam kredit pada semester semasa itu 18 jam dan memperolehi HPNM 3.50. Contoh slip tulisan penilaian pelajar semester 2. Okey. HPNM, jumlah mata kredit bagi keseluruhan semester dibahagikan jumlah jam kredit terkumpul. Contoh yang diberikan merupakan keputusan pelajar bagi semester 2, di mana nilai prata nilai mata diperolehi daripada jumlah mata kredit dibahagikan dengan jumlah kredit diambil semasa, itu 17. So jumlah semua mata kredit ialah 58.67 bahagi dengan 17, so anda dapat 3.45. Manakala pengiraan HPNM adalah berdasarkan pada jumlah mata kredit semester 1 ditambah dengan jumlah kredit semester 2 dan dibahagikan jumlah kredit diambil pada semester 1 dan semester 2. Dan anda akan dapat, saudara-saudari akan mendapat 3.48 kredit. So, untuk semester 2, PNM akan mendapat nilai yang berlainan dengan HPNM. Jika ada sebarang pertanyaan, boleh rujuk pada penasihat akademik. So, kita lihat, baiki grade. Baiki grade ni hanya pelajar yang mendapat grade pencapaian minimum C-, D+, dan D dibenarkan untuk mengulang kursus. Pelajar dibenarkan membaiki grade kursus hanya sekali sepanjang pengajian. Hanya sekali saja sepanjang pengajian. Pelajar yang mengulang kursus wajib mengikuti semula kuliah dan semua penilaian kursus PA dan PB sepenuhnya sepanjang semester. Pelajar yang ingin memperbaiki kursus perlu mengambil kursus tersebut pada mana-mana semester berikutnya termasuk semester pendek. Keputusan bagi pelajar yang mempunyai grade kursus akan diambil dari grade terbaik. Pelajar yang mendapat keputusan KS digalakkan mengulang kursus yang lulus bersyarat. Penilaian khas. Penilaian khas ni ialah mengulang penilaian PK bagi pelajar semester akhir sahaja. Iaitu caranya ialah pelajar ni mesti mendapat keputusan KB. Gagal satu kursus sahaja, telah menduduki keputusan akhir bagi kursus berkenaan. Jika berkaitan, tidak dikenakan tindakan tata tertib, tidak melampaui tempoh maksimum program dan telah diperaki oleh jawatankuasa perusahaan politeknik. Keputusan pelajar yang lulus penilaian khas akan mendapat grade C sahaja. So di sini kita lihat contoh keputusan penilaian khas di mana slip keputusannya akan diberi kenyataan di situ perlu menjalani penilaian khas. Okey. Ini pada semester 7. Apa yang di penilaian khas ialah kursus DJJ5123 Pneumatic and Hydraulic di mana dia dapat C2. Tempoh pengajian. Tempoh pengajian merupakan tempoh minima dan maksima bagi suatu program sepenuh masa. Diploma 5 hingga 9 semester. 5 semester di politeknik dan 1 semester akan berada di latihan industri. Jika tidak habis 5 semester, diberi masa hingga 9 semester. Itu 9 semester adalah paling maksimum. 5 semester adalah paling minimum. Bagi diploma KSS secara sambilan, 8 semester paling minimum dan maksimum ialah 16 semester. Tempoh pengajian. Pelajar yang dikenakan tindakan disiplin digantung pengajian mengikut Akta 174 adalah termasuk dalam pengiraan tempoh pengajian. Pelajar yang menangguh pengajian dan diluluskan oleh pengarah politeknik tidak termasuk dalam pengiraan tempoh pengajian. Boleh tangguh. Rayuan. Pelajar mempunyai hak untuk membuat rayuan ke atas keputusan penilaiannya. Rayuan hendaklah dibuat secara atas talian melalui platform yang telah disediakan oleh unit peperiksaan dalam tempoh 14 hari daripada tarikh keputusan rasmi. Rayuan hendaklah disertakan dengan alasan-alasan yang munasabah dan bukti-bukti berkaitan. Terdapat dua jenis rayuan.
Yang pertama ialah rayuan keputusan kepada pelajar berstatus gagal dan diperhentikan, GB. Bayaran akan dikenakan sebanyak RM50 dan mengisi borang. Rayuan semakan semula skrip jawapan. Dikenakan bayaran RM25 bagi setiap kursus yang ada perasaan akhir sahaja. So, pastikan rayuan hanya kursus yang ada final. Yang tak ada final, tidak boleh rayu. Dari buat rayuan. Peraturan perusahaan dan penilaian. Yang pertama, syarat-syarat untuk menduduki perusahaan akhir. Telah mendaftar pengajian, telah mendaftar kursus, telah menghadiri 80% atau lebih kuliah amali tutorial bagi jangka masa yang ditetapkan. So, kiraan peraturan kehadiran ialah jumlah kehadiran sebenar bahagi dengan jumlah kehadiran sepatutnya, iaitu 4 jam seminggu selama 15 minggu. So, nak ada 60 jam. Contoh. Right? Kali dengan darab 100. Okay, boleh bincang dengan nasihat akademik untuk tindakan selanjutnya. Peraturan perusahaan dan penilaian. Pelajar yang tidak memenuhi 3 syarat yang dinyatakan, pelajar tidak layak untuk diberi peringkat akhir. Pelajar akan diberi grade F dengan nilai mata 0.0 bagi kursus yang dibenarkan. Dan pelajar dianggap telah mengambil dan gagal kursus tersebut. Peraturan perusahaan dan penilaian. 3 syarat kelayakan mendiriki perusahaan. Akhir adalah juga terpakai untuk kursus yang dinilai secara penilaian berterusan, PB sahaja. Kehadiran semasa perusahaan. Pelajar wajib memiliki perusahaan akhir bagi kursus-kursus yang ditetapkan kecuali A. Mendapat penerangan bertulis daripada pengarah politeknik. B. Mempunyai alasan yang bersabar dan hendaklah dimaklumkan dengan segera serta mendapat kelulusan secara bertulis. Atau C. Sakit dengan menyertakan surat akuan doktor sebagai bukti. Atau D. Dihalang dari memiliki perusahaan kerana digantung tindakan tata tertib mengikut Akta 174. Pelajar juga yang tidak menghadiri perusahaan akhir dengan alasan yang dinyatakan A hingga C tadi, semua markah penilaian perusahaan akan diambil kira. Pelajar yang tidak menghadiri perusahaan tanpa sebab atau digantung pengajian akan diberi grade F dengan nilai mata 0.0 bagi kursus berkenaan. Pelajar dikira telah mengambil dan gagal kursus berkenaan. Kes cuba meniru, memberi tiru semasa perusahaan akhir. Akibat cuba meniru, memberi tiru akan diberi amaran atau dimasukkan markah perusahaan akhir bagi satu kursus atau semua kursus. Peringatan. Sila pastikan semua pelajar cetak slip perusahaan setiap semester dan buat salinan dan simpan. Dan berjumpa PA untuk mendapatkan pengesahan CHOP dan mendapat pengesahan daripada PA. Buat senarai semak kursus memudahkan anda untuk memastikan setiap semester berada pada landasan yang betul. Jumlah jam kredit yang diambil yang betul. Pastikan 12 hingga 18 jam kredit sahaja. Dan berjumpa pencara kursus untuk mendapatkan kelas-kelas yang terbaik. Penganugerahan. Lulus semua kursus yang ditetapkan bagi program berkenaan. Mendapat HPM bersamaan atau lebih daripada 2.0. Okey. Anugerah mesti HPM awak mestilah 20 ke atas. 2 point above. Memperoleh sepenuhnya jumlah kredit yang ditetapkan bagi satu program. Telah diperakui oleh Lembaga Perusahaan dan Penganugerahan Sijil Diploma Politeknik. Okey, arahan am perusahaan akhir dan kaedah penilaian edisi 6 Jun 2019. Taklimat saya pada hari ini berdasarkan kepada buku arahan perusahaan dan kaedah penilaian edisi 6 Jun 2019. Anda boleh dapat soft copy ini melalui pautan yang telah diberikan di slide ini. Ini merupakan muka depan buku arah-arahan perasaan dan kaedah penilaian diploma yang digunakan di Politeknik se-Malaysia. Okey, warna hijau. Portal pelajar. Okey. Anda akan diberi akses untuk mendapatkan maklumat-maklumat berkenaan dengan awalnya pengajian semester sepanjang di Politeknik Polisen. Okey, ini bukan portal pelajar yang boleh dibuka melalui pautan yang disertakan. Okay. Dia dapatkan situ
website yang digunakan di Pertanian Polisian. Okey. Unit perusahaan PolyPD ada membangunkan website bagi menyampaikan maklumat-maklumat berkaitan unit perusahaan. Ia boleh dicapai oleh pautan yang disertakan. Okey. Lihat, simpan website ini untuk tindakan akan datang. Anda boleh menyimak jadual waktu perusahaan akhir di melalui pautan yang disertakan. Okey. Catat dan simpan dan save sebagai favorite address awak dalam handphone untuk memudahkan menyimak jadual waktu perusahaan akhir. Okey, jadi saya harap anda semua dapat manfaat daripada taklimat ini dan semoga awak terus cemerlang di dalam pengajian politeknik berdasarkan taklimat perusahaan ini. Pastikan awak berjumpa dengan PA. Jangan malu-malu dengan penasihat akademik anda semua. Sekian. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.